Rakan Istiadat Datuk Paduka Maharaja Lela akan memohon perkenaan ke Bawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang Dibesar Agung untuk memulakan segala adat istiadat pertabalan pada pagi ini. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun. Sembah patik, pohon diampun. Patik pohon limpah berkenan. Bawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda tuanku untuk patik memulakan istiadat pertabalan ke Bawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda tuanku sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-16. Ampun tuanku. Titah dijunjung. Bismillahirrahmanirrahim. Menjunjung titah perintah ke Bawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, maka inilah diisytiharkan bahawa istiadat pertabalan ke Bawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-16 dizahirkan sekarang. Datuk Paduka Maharaja Lela menghadap dan memohon perkenan ke Bawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong untuk membawa masuk Al-Quranul Karim dan alat-alat kebesaran istiadat pertabalan ke Balai Rum Sri. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun. Sembah patik, pohon diampun. Patik pohon limpah berkenan ke Bawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda tuanku untuk patik membawa masuk Al-Quranul Karim dan alat-alat kebesaran bagi istiadat pertabalan ke dalam Balai Rum Sri. Ampun tuanku, titah dijunjung. Barulah Datuk Paduka Maharaja Lela berundur meninggalkan majlis penghadapan dan keluar dari balai. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun. Sembah patik, pohon diampun. Patik pohon limpah berkenan ke Bawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda tuanku untuk patik mempersembahkan Kitabullah Al-Quranul Karim. Ampun tuanku, titah dijunjung. Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, ampun tuanku, beribu-ribu ampun. Sembah patik, pohon diampun. Patik pohon limpah berkenan ke Bawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda tuanku untuk patik menyembahkan keris kerajaan. Ampun tuanku, titah dijunjung. 11 negeri di tanah Melayu, manakala mata ditempa daripada besi wajah yang diambil daripada 11 bilah keris negeri-negeri. Ini merupakan satu simbolik yang unik dan tersendiri. Ini memberi signifikasi bahawasanya Sri Paduka Baginda tuanku, beribu-ribu ampun. Sembah patik, pohon diampun. Patik pohon limpah berkenan ke Bawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda tuanku untuk patik menyembah maklum
bahawa dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala dan riayahnya serta dengan berkat daulat Tuanku jua, maka istiadat pertabalan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Tuanku sebagai Yang di-Pertuan Agung ke-16 telah pun selamat disempurnakan. Ampun Tuanku, menjunjung kasih Tuanku, daulat Tuanku, dirgahayu Tuanku.